If I could be honest, here in this moment, I've been so nervous to stand here with you. They're all here for us. Hi Redhuan, hari ini 4/3, hari angkat nikah kita. Lagi 1 jam. I harap you dah pass satu sekali je tau. Yes, they can hear us, but they don't understand. I have said all of my vows behind the curtain. I know they see us, but they don't stand a chance. I have kissed those lips. Redhuan bin Abdul Razak. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dengan anakku, Nora Dayana binti Amir Abdullah, dengan mas kahwinnya RM1,000 tunai. Aku terima nikah Nora Dayana binti Amir Abdullah dengan mas kahwin RM1,000 tunai. Tomorrow I'll open my eyes and I will whisper to my wife, I belong. Bila saya tinggalkan isteri saya Nora Dayana binti Amir Abdullah selama 4 bulan hijrah berturut-turut atau lebih dengan sengaja atau paksaan, dan saya atau wakil saya tiada memberi nafkah kepadanya selama tempoh yang tersebut, padahal ia taatkan saya, atau saya melakukan sebarang mudarat kepada tubuh badannya, kemudian ia mengadu kepada mahkamah syariah, dan apabila sabit aduannya di sisi mahkamah syariah dan ia memberi kepada mahkamah syariah yang menerima bagi pihak saya RM1, maka pada ketika itu tertalak ia dengan cara talak kulub. Harap kita orang akan kekal sampai bila-bila. Dia pula, saya pula akan jadi suami yang soleh, dan dia boleh jadi isteri yang soleha. Amin, insyaAllah. Yes, they can hear us, but they misunderstand. There is more behind these words than we have spoken. They see us, but only at a glance. Only you know the man that I am. Lagi satu menantu, yeay! Semoga berkegalan hingga ke anak cucu. Enjoy, eh? And I'm to be a good wedding. Terima kasih. I love you. Love you both. Bahagia hingga ke anak cucu. Jaga masing-masing tanggungjawab masing-masing. So, berkegalan, ya? Amin. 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 Mudah-mudahan sampai ke anak cucu. Terima kasih, berkegalan hingga ke anak cucu.